Menjadi warna pilihan Perdana Menteri ketika membentangkan bajet 2018 di Parlimen petang tadi yang menjadi penampilan ke-9 beliau sejak beliau membentangkan bajet 2010. Ia turut menjadi pilihan kebanyakan ahli Parlimen Barisan Nasional BN mungkin berdasarkan warna parti. Bagi ahli Parlimen lelaki, mereka mengenakan baju Melayu biru, manakala bagi wanita kebanyakannya turut memakai pakaian dan tudung berwarna biru. Selain faktor warna parti, ia jelas menggambarkan sokongan padu mereka kepada Datuk Seri Najib. Perdana Menteri tiba di Parlimen sekitar pukul 3 petang sebelum memulakan sesi pembentangan bajet.